Kira-kira 3 juta individu bujang telah menerima bantuan Sara Hidup BSH sebanyak RM100 minggu ini. Kenyataan Menteri Kewangan Lim Guan Eng memaklumkan keprihatinan Kerajaan Pakatan Harapan ini melibatkan peruntukan kewangan sebanyak RM300 juta. Pada 28 Januari lalu, kerajaan telah membuat bayaran BSH fasa pertama sebanyak RM300 juta kepada 4.1 juta isi rumah dengan melibatkan peruntukan RM1.2 bilion. Kementerian juga telah menyalurkan peruntukan sebanyak RM120 juta untuk bantuan pelajar pendidikan tinggi. Di bawah bantuan itu, setiap penuntut pendidikan tinggi diberi RM100 melalui kad diskaun siswa Ben Rakyat. Bantuan itu dijangka memanfaatkan seramai 1.2 juta pelajar dan telah disalurkan secara berperingkat mulai 28 Mac lalu.